Tes, tes, tes. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Apa khabar? Selamat datang kembali ke channel Setapak. Harap anda semua sihat-sihat belaka. Alhamdulillah. Kan? So, sorry lama tak update. Banyak kerja sikit. So, hari tu pun ada PC buat problem sikit. So, kena repair dulu lah sikit PC. Okay. So, apa nak bincang hari ni? Apa kita nak tengok hari ni? So korang tengok sekarang ni dekat Steam kita ada Next Festival, a celebration of upcoming games. Yeah. Ingat tak ada tahun lepas eh? Tahun lepas ke? Aku ada buat juga satu apa ni? Steam Next Fest ni. Kan masa tu dapat main game apa Kitaria Fable kan? Lepas tu main Lens Island. Okay, so Next Festival kali ini di Steam bermula daripada 3 Oktober hari tu. Kalau kat kita lebih kurang dalam 4 Oktober lah. Maknanya hari ni hari kedua sampai 10 Oktober 10 pagi time Pacific. So kalau macam lebih kurang time kita lebih kurang 11 Oktober lah, lebih kurang 11 Oktober pukul 4 pagi kalau tak silap aku. Kan? Okay, 7 days, 7 hari. Kita ada hundreds of demos. Ada macam-macam game, ada macam-macam demo, ada macam-macam game baru korang boleh test. Lepas tu, banyak gila orang live stream. Live stream, game-game barulah. Of course. Alright. So, sajalah nak share dengan korang. Apa benda ya? Game kali ni, Next Festival. Okay, first kita boleh tengok. Klik dekat Next Festival ni. And then, okay, kat sini kita ada kategori-kategori kan. Siapa yang ada Steam mungkin korang tahulah. And so ada home, action, game adventure, strategy, simulation, RPG, puzzle platformer, sport racing, multiplayer, controller dengan VR. Mantap. Okay, so sekarang ni diorang tengah main apa ni? Diorang tengah main game Plow the Snow. Ini game apa ni? Game nak cuci snow kan. Hai. Okay. So kalau korang pergi bawah sikit, korang nampak tu, nampak tu, aku dah wishlist. Ada beberapa game yang aku dah wishlist kat sini, aku dah tengok kan. Satu korang ada juga badge system eh kat sini. So kalau korang ada benda ni, korang tengok, lepas tu korang pergi tekan queue, boleh tengok game-game apa nanti the next level. Dia suruh kita discovery queue badge. You've unlocked the badge by exploring games in your discovery queue. Okay, kan Steam ni punya style kan, dia dapat detect kan kita suka main game apa kan. Dengan maksudnya bukanlah dia detect kita suka main game apa, tapi dia detect macam game kategori game apa. Contoh macam game simulation ataupun game RPG. So contoh kalau macam aku suka game RPG, so dia mana-mana game RPG yang mana-mana game yang ada tag RPG ataupun jenis macam RPG, dia akan senaraikan lah based on personalized queue popular recommended next phase demo based on kita punya minat. Kan. So aku dah beberapa kali aku check. So tu yang aku naik dekat level 3 nak pergi level 6 tu. Kan. Alright. So kat sini kalau kat home ni kita boleh tengok antara game yang orang kata apa, yang popular, si popular upcoming. Boleh tengok ada Manor Lords. Game Manor Lords ni game macam game building gitu, kan? So game Undecember ni dia macam game kalau siapa yang minat main game Diablo pandang daripada atas kan. Lepas tu game Asterigos. Ini macam style game yang soul tu, susah-susah tu. RPG apa semua. So korang boleh tengok lah kat sini. So kalau korang perasan kat sini aku tengah download. Aku dah download dah beberapa game. Game demo lah. Especially kan. So antara game yang aku download adalah first kali December demo ni tadi ni. Game yang macam Diablo tu. Manor Lords. Potionomics demo. Plasma demo, Sky Above demo, Floodland demo, Plow the Snow demo. Kan. Kita kat Malaysia ni mana ada snow, so sajalah nak try berangan main game yang ada snow sikit. And then game yang aku tengah download sekarang ni adalah A Hero's Rest. Antara game-game lah yang aku nampak macam best, mungkin minat. Aku minat game macam ni punya style, RPG, shooter, strategy, simulation kan.
aku punya minat lah. Okay, so insyaAllah dalam beberapa hari akan datang, ini adalah game-game dan video-video yang akan aku buat lah based on game-game ni. Kan? So kalau korang rasa mana-mana game yang korang nak tengok dalam list senarai ni yang nak tengok dulu, kan, boleh mention dalam komen. InsyaAllah aku akan cuba buat video tu dulu. Mantap. Okay, next guys. So kita tengok balik dekat store tadi. Jom kita tengok sikit berkenaan dengan game-game yang ada ni. Okay, contoh macam, okay, jom kita tengok apa aku punya queue kali ni. Launch Discovery Queue. Okay, first Diluvian Winds. Ooh, nice. Manage your resource. Ni macam life simulator kan, simulation game, RPG management, resource management apa semua kan, game macam ni. Okay, so bila korang klik dekat queue, dia akan keluar macam ni. So korang boleh terus install demo ataupun korang boleh view store page untuk tengok lebih detail siapa yang develop game ni macam mana dan sebagainya lah kan. Tapi sebab aku dah banyak download game juga, so aku nak hold dulu. Jom kita tengok je dulu kan, apa-apa senarai yang dalam list aku punya queue ni. Alright, let's go. Shit. Shit. How did things get like this? I don't even know if this message will get to you. If I'd known it would end like this, I wouldn't have come here. Oh, damn it, damn it, damn it! Cover for me, Jess. Copy that. I don't expect you to understand. Everything I've done was for you guys. I know. Excuses mean nothing now. I've never doubted myself or thought I could fail. Same for this job. Damn it. Gotcha. I would do anything to be back home. Anything. Fernandez, we would like to offer you a choice. Would you like to go home empty-handed, or with I have no regrets. I will always make the same decision. I will always provide for my family, no matter what. Trust no one. Ever. Thank you.
Labor Efficient. Coming 2022. Okay guys, so kita ada next ni apa ni, Alliance of the Sacred Suns. A game turn-based economy, modable resource management, sama juga. Next game apa ni, Toho Hero the Ice Fairy. Oh okay, nice. Shooter, game shooter. And then next, okay, Unusual Findings. Okay, kita ada game apa ni, Hidden Object Retro 3D. Oh, okay, game macam ni nice, point and click agaknya. Alright, nice. Next, kita ada game apa ni, Superfuse. Wow, macam nice. Game, okay, pandang dari atas. Character customization, space, class based, post apocalyptic, and alien threat loom in the comic book inspired action RPG. Oh, okay. Macam nice. Oh, okay. Share sikit, tengok gameplay dia macam mana. Oh, okay, macam tu. Oh, oh, nice. Okay. Game lawan dengan alien daripada atas. Superfuse, okay, macam best. Kita wishlist siap. Okay, tak apa, kita wishlist dulu kan. Okay, ni apa ni? Mist Slayer. Wow. Wah, ni apa ni? Kami sebut Alien Co-op Combat Sci-Fi Time Travel Fantasy. Okay, macam nice. Okay, dia boleh, you can play with your friends or on your own. Okay, so dia ada co-op lah, dan dia boleh main multiplayer juga. So dia kata, you play as a time traveler with a unique weapon and skills. Time traveler, perentas masa, fighting against the different kinds of enemies in a parallel universe. Okay, nice. So kita pergi travel macam-macam universe, kan? Kita ada macam-macam weapon, kita ada macam-macam skill. Okay, macam agak cliche tapi tak apa, kita tengok dulu. Okay, dia apa ni, ni game card ke apa ni? The Night Witch Metroidvania Adventure came with fast-paced shoot 'em up combat in a beautiful hand-drawn world. Okay, 2D, nice. Sorry, Undercroft. Similar ni, dia nampak ni, dia tulis ni. Why this game is relevant to you? Because similar to games you've played. Aku ada No Man's Sky dengan aku ada Valheim kan. So dia detect dua-dua tu yang aku minat, and then dia pun apa ni, suggest aku game Undercroft ni. Tak keluar pula dia ni game pasal apa. So abaikan je. Okay. So you've reached the end of this discovery queue. Your lifetime discovery queue stats. Aku dah view 48 titles. Aku dah wishlist dalam 47 titles. Dan aku dah ignore 1 titles. Okay lah, cukup lah tengok discovery queue pada hari ini. Aku tekan continue pula dah. Tak nak, nanti kita lepak dulu. Done. Okay. So guys, so inilah dia sedikit sebanyak pasal next festival Steam. So ada masa korang boleh lah tengok, nak tengok game apa yang ada apa semua kan, sambil-sambil apa ni, pilih mana satu game yang korang suka kan. So tak apa, tak ada masalah, boleh usha-usha sendiri dekat Steam. Okay, kalau siapa yang tak ada Steam lagi, boleh create account Steam, boleh orang kata apa, create apa tu, boleh register account Steam kan. And then bolehlah tengok next festival dekat Steam. Okay, so aku rasa tu sahaja untuk berita pada malam ini. Pada hari ini kan. So apa-apa, kita akan jumpa dalam next video guys. Mantap, terbaik. Okay, so maybe untuk next video, tengok kita, aku akan main apa dulu. Aku akan pilih daripada beberapa game yang aku dah install. Aku dah install ni, aku dah download ni, banyak gila nak try satu-satu kan. So kalau jangan ketinggalan kan, nanti aku akan buat video untuk salah satu daripada game, video-video ni, daripada game-game ni lah.
So nanti kalau korang tak nak tertinggal, tak nak ni, korang bolehlah teruskan subscribe dan tekan butang notifikasi, bell loceng notifikasi kan. Terbaik korang. Okay, so apa-apa pun kita akan jumpa lagi dalam next video insyaAllah. Okay guys, bye-bye.